Katanya nak pergi sekolah, tri. Kenapa? Juji. Juji kat mana? Lagi ni ya? Kita buat kerja sekolah ramai dekat. Haa, kita buat kerja sekolah 18 Mei. Haa. Sebab 18 Mei ada Oh My This Is Season 3. Tiga boleh, tiga boleh. Sebab English kan? Kita belajar nombor English. So, apa kita boleh expect dalam OMBS 3? Okay, kalau kau tanya kepada Kai, Kai expect benda yang big lah. Jadi macam mana big ke? Macam Z, apa yang Z boleh bagi kau orang English? Dia orang wek. Orang wek? Sebab Anusha pun orang wek. Saya rasa orang English kali ni lagi interesting, exciting dan berbagai ting lagi. Dia ada ting. Sebab apa? Kita ada Nadia Nisa. Kita ada... Nisa tu jadi Joji. Kita ada Justin. Justin tu jadi Z. Kita ada Syafiqal. Saya tubuh lah. Kita kekal. Lepas tu, kita ada banyak kimi-kimi. Haa, kimi-kimi tu yang penting tu. Yang mencirikan Oh My English. Kita ada Mbak Muswan Iqyaw. Kita ada Hans Isaac. Kita ada yang berada pernah gempak, Faizal Hussein. Kita ada Kimi Gemilang. Jangan nyanyi, okey? Berlakon-berlakon. Jacqueline Victor. Saya harap semua penonton-penonton dan pengikut-pengikut Oh My English semua akan terus menonton Oh My English kali ni. Thank you Meletok untuk invite Syafiqal dan Justin untuk kali ni. Kita rasa dapat kongsi maklumat pasal Oh My English Season 2. Walaupun kita tak kongsi maklumat sangat, bagi korang surprise. Confirm lah, mesti korang tak sabar tengok Oh My English kan. Thank you again Meletok. So see you 18 Mei 9 PM TV IQ. Okay.